for!
24. Put. Incomplete. Set. 34.
20. 4. Hut. Red. 30. 4. 40. 5. 40. 4. Hut. No good.
Incomplete.
4. 30. 6. Incomplete. Set. 4. Hut. Incomplete. Set. 4. 4. Blue. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 20. 5. 30. 4. 5. Hut. Four. 30. 4.
30. Putt. Interception. Fumble.
20. 4. Incomplete. Set. 30. 4. Hut. 20. Hut. Thank you.
20. Six. Green. 4. Six. Putt. Set. 4. Four. Putt. Complete. Four. 30. Six. Four. 30. Five. Hut.
30. Four. Touchback. Set. 40. Four. Five. Offside. Set. Red. 30. Four. 20. Six. Blue. Blue. Four. Green. Four. 20. Five. 30. Four. 20. Five. 20. Five. Five. 30. Six. Four. Five. Four. Six. 30. Six. Four.
Thank you.
20. 5. Green. Put. Set. Put.
24. 46. Putt. Incomplete. Set. 44. 46. Red. It's good. Incomplete. Set. 44. Blue. Set. 4. 24. 20. Putt. Thank you.
30. Putt. Four. Putt.
Complete. Set. Hut. Blue. 26. It's good. Complete. Set. 44. 24. Green. Put. Bumble. Set. Hut.
24. Putt. Incomplete. Incomplete. Set. 30. 4. 20. 6. Set.
Incomplete. Set. Blue. Hut. Touchback. Set. 4, 5, 25. Hut. Incomplete. Set. Set. 34, 25. Green. Set. 44. Hut. Incomplete. Set. Blue. Red. 44. 5. Hut. Incomplete. Set. Blue. 5, 4, 6. Hut. Red. Hut. Touchdown. Set. 34. 34. Hut. It's good. Set. 35. Red. Hut. Incomplete. Set. 44. Hut.
4. Putt. Set. Red. 44. 25. Putt. Four. Four. Six. Red. 30. Six. Four. Six. Putt. Set. 30. Four. 24. 4. 6. 24. Red. 4. 5. 24. 26. Four. Putt. Interception. Set. 24. 36. Incomplete. Set. Hut. Incomplete.
24. 44. Putt. Incomplete. Four. Red. 24. 44. 46. 20. Putt.